Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati tuan yang dipertua pihak kerajaan, pihak pembangkang dan ahli dewan parlimen yang saya kasihi. Berdiri yang berhormat, berdirinya saya di sini untuk mengemukakan usul yang sangat penting iaitu usul yang berkaitan dengan isu keganasan rumah tangga dan kesan terhadap akidah wanita. Mendengar perkataan keganasan pun kita sudah dapat bayangkan bagaimana keadaan itu. Ianya berpunca daripada timbulnya amarah apabila emosi yang yang timbul daripada pihak yang kedua, yang ke yang seterusnya lah. Kan? ramai kadang-kadang ramai kadang-kadang dua saja. Ini, yang di sini kita akan uh usulkan mengenai wanita yang tertekan sehingga akidahnya menyimpang atau rosak fokus uh, di sini ialah menunjukkan bahawa keganasan rumah tangga bukan sekadar masalah fizikal tetapi ia merosakkan keyakinan wanita terhadap agama dan mengganggu kesejahteraan spiritual mereka Ujah pertama kami wanita yang didera dalam rumah tangga akibat perasaan teraniaya dan tiada dan tidak dapat diterima. Mula mempertikaikan takdir yang menyerang agama. Mereka mula hilang kepercayaan kepada Allah dan akhirnya terpukat akidah mereka. Yang dihormati, uh, yang dibutuhkan, uh, ahli-ahli parlimen dari pihak kerajaan, ahli-ahli parlimen daripada pihak pembangkang yang kami hormati. Okay, kami uh, pihak pembangkang hari ini menolak bahawa keganasan rumah tangga memberi kesan kepada akidah wanita. Kami akui ya, yeah. keganasan rumah tangga memberi kesan dari segi emosi dan psikologi. Tetapi untuk mengatakan bahawa ia menggugat akidah wanita secara umum dan signifikan, ini adalah satu bentuk perumahan yang tidak adil dan tidak tepat. Apa yang seseorang tidak mudah terbuka Hanya kerana ujian dunia Akidah ialah urusan hati yang kuat dan berfaksikan keimanan Bukan rapuh semata-mata kerana trauma Pihak wanita hebat seperti Asia Isteri Disiksa Didero Tetapi akidahnya tetap teguh Malah lebih ramai wanita hari ini Bila diuji dalam rumah tangga Mereka semakin dekat dengan Tuhan bukan semakin menjauh. Jadi, adakah semua wanita bila trauma terus hilang akidah? Tidak. Ramai yang mencari kekuatan dalam agama, bukan meninggalkan agama. Maka kerajaan membuat pukul sama yang melemahkan imej wanita Islam itu sendiri. Dan sepikir, ini saya untuk berhujud. Bersama tadi pembangkang mengatakan ramai wanita Jadi kuat bila uji Ya tapi ramai juga yang lemah dan perlukan sokongan Bila sistem tak menyokong Mereka tak nampak Islam sebagai penyelamat Akhirnya ada yang menolak perkahwinan Menyokong le lesbian Atau membenci agama Terima kasih kepada penghujung pertama Penghujung pertama telah mengemukakan kesan Akidah kepada wanita yang sudah berkahwin Maka pada hari ini saya akan Mengujahkan kesan kepada wanita yang belum berkahwin Data daripada Kementerian Pembangunan Wanita tunjukkan bahawa sebanyak 50% kes keganasan rumah tangga meningkat uh, pada tahun 2022 Hal ini menyebabkan wanita belum berkahwin mula takut kepada perkahwinan dan menolak sunnah Kenapa? Kerana wanita bujang melihat perkahwinan bukan lagi sebagai ibadah tapi sebagai perangkap. Sedangkan perkahwinan adalah sunnah Nabi. Dan sebahagian daripada agama, bila ini ditolak, akidah juga terjejas. Seterusnya, akibat kesan tak kahwin ni tadi, apa yang akan jadi? Cenderungan kepada hubungan sejenis iaitu lesbian. Uh, data menunjukkan 40% wanita jadi lesbian sebab keganasan rumah tangga. Akibat data ni, Wanita yang berbahagia kahwin trauma dan benci kepada lelaki Sebahagian wanita terjebak dalam hubungan sesama jantina Ini bukan sekadar salah dari segi sosial Tapi bertentangan dengan fitrah dan apilah Islam Pembangkang kata wanita kuat iman Kami tak dafikan tapi bukan semua wanita kuat Kami bawa kes yang benar-benar terkesan akidahnya Akhir sekali, hujah saya yang saya ingin sampaikan ialah apabila uh, terlibat dengan lesbian, maka akan berlaku pelampauan dalam mempertahankan hak wanita kepada fahaman Islam. Ada wanita yang terlalu terkesan sehingga cenderung kepada ideologi liberal yang menolak hak lelaki sebagai pemimpin keluarga. Mereka mula mempersoalkan yang nas, nas Quran bahkan menuduh Islam itu menindas wanita. Api tu bukan sahaja letak tapi rebah bila sepaya agama dilanggar atas nama hak wanita. Terima kasih kepada tuan speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati tuan sah, sah. yang dipertua. Sasa pencinta angkut ayam penuh bijak sana serta sekalian para pihak kerajaan. Bagi pihak pembangkang saya tampil di sini untuk membantah sekeras-kerasnya bahawa semua wanita yang belum berkahwin telah hilang kepercayaan kepada institusi kekeluargaan. Benar betul. Pernyataan seperti ini adalah satu generalisasi yang tidak berasas atau pernyataan yang tidak berasas. Apakah adil untuk melabelkan setiap wanita yang belum mendirikan rumah tangga sebagai sudah tawar hati? dengan perkahwinan dan kekeluargaan. Realitinya, ramai wanita yang belum berkahwin hari ini masih menghormati dan menjunjung tinggi nilai-nilai kekeluargaan. Mereka tidak menjadi anak yang berbakti, kakak yang penyayang dan individu yang aktif menyumbang kepada masyarakat. Ada antara mereka yang menangguhkan perkahwinan demi menjaga ibu bapa yang uzur mengejar ilmu atau mengejar kestabilan hidup bukan kerana mereka membenci perkahwinan sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perkahwinan itu adalah sunnahku barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku maka dia bukan daripada golonganku riwayat al-Bukhari hadis ini menyeru umat Islam untuk mengikuti sunnah Nabi tetapi tidak pula menghukum mereka sebagai belum berkahwin sebagai hina atau telah terpesong Kita harus melihat mereka dengan hikmah Dengan prejudis dengan Yang dipertua Dengarlah baik-baik pantun daripada saya Bunga cempaka harum berseri Tumbuh subur di laman kormai Belum berkahwin bukan membenci Cuma menanti jodoh yang damai Sekian wabillahi taufiq wa'idayah Assalamualaikum Terima kasih Sebelum so, saya terus ucap saya Ada sedikit penafian saya kepada pihak makan. Kami tidaklah menghina wanita Kami, kami nak bela wanita Kami tak beri isyarat Bila keganasan rumah tangga berlaku Kita bukan sekadar rugi rumah tangga Kita rugi akidah Maka lupa, ujian berat tanpa sokongan agama yang baik boleh bawa kepada krisis kepercayaan Bukan semua wanita tanpa beza antara Islam sebenar dan orang yang salah guna Islam saya sambung hujah saya Terima kasih kepada penghujah yang kedua Saya ingin menambah bahawa masalah ini jauh lebih besar daripada yang kita bincangkan Apabila kita berbicara tentang keganasan rumah tangga Kita bukan hanya berbicara tentang luka-luka fizikal atau trauma psikologi Kita berbicara tentang kerosakan akhidah yang menjejaskan keseluruhan sistem umat Iaitu keganasan rumah tangga merosakkan akhidah wanita Kerana mereka mula mempertikaikan peranan mereka dalam Islam Sebagai wanita, mereka sepatutnya dijaga dan dilindungi. Tapi apabila mereka dianiaya, mereka mula merasa terpinggir dan menyoal mengapa mereka harus terus percaya kepada ajaran agama. Ini bukan sekadar isu individu. Apabila wanita terjejas, akidah mereka seluruh keluarga akan terjejas. Wanita adalah tiang rumah dan apabila tiang itu rapuh, seluruh rumah akan runtuh. Kita tidak boleh mengambil ringan kesan keganasan rumah tangga terhadap akidah wanita kerana ia memberi kesan yang besar kepada generasi akan datang. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puan, uh, yang ketua. Uh, saya uh, ingin membuat bidasanlah lah. Kisah yang ketiga tadi. Kerajaan telah menyempitkan isu yang kompleks. Masalah akidah wanita tak boleh dikaitkan dengan hanya satu faktor iaitu penderaan. Dan isu rumah uh, keganasan rumah tangga ni uh, Banyak punca-punca yang menyebabkan keganasan rumah tangga uh, Iaitu salah satu lah saya ambil Hubungan komunikasi antara suami dan isteri Hubungan dengan ibu bapa dengan anak-anak Dia -anak. ya, jadi macam Anak-anak ni uh, bila keluarga tak orang kata apa tak duduk berjemaah, tak bersama-sama, kata dalam satu keluarga Sarang-sarang keluarga Walaupun duduk dalam satu rumah aa, Anak keluar pintu Bapak keluar pintu depan Anak keluar pintu belakang Dan, Jadi isteri pun macam tu Kebebasan dalam keluarga -keluar tu Melebihi batas Itu salah satu yang saya bagi Dan cak, di sini saya ingin menambahkan juga. Uh, fahaman libera dan keruntuhan akidah wanita bukan berpunca dari pekerjaan rumah tangga saja. Fahaman liberal ni uh, maknanya kita kata uh, dia bebas bebas dalam mengambil apa tindakan maknanya di situ dia tak ada mengambil hukum-hukum agama situ. Dia buat apa saja yang mengikut nafsunya tak, tak berkait dengan agama kita Kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang dipertua Dewan Barisan pembangkang Sahabat seperjuangan Dalam kerajaan Dan ahli Dewan yang dikasihi sekalian Di sini saya ingin mengulang kembali Hujah-hujah yang telah dibentangkan Kami sebagai kerajaan Tetap berpendapat Bahawa keganasan rumah tangga Bukan sekadar isu fizikal atau Emosi tetapi Ia adalah isu akhidah Hujah pertama kami Keganasan rumah tangga menyebabkan wanita hilang keyakinan terhadap takdir dan agama. Mereka menjadi rapuh iman dan akhirnya terbuka akidah mereka. Hujah kedua kami, wanita yang diherak mungkin terpengaruh dengan fahaman ekstrem yang menolak ajaran Islam dan ini adalah satu kerosakan besar kepada generasi akan datang. Okey, pemakar. Maka mungkin aa, akan berkata bahawa tidak semua wanita yang didera hilang akidah mereka. Tetapi kami ingin menegaskan bahawa sekadar seorang wanita yang hilang akidah akibat keganasan adalah satu kerosakan yang cukup besar. Tidak perlu menunggu ribuan wanita rosak iman. Satu contoh sudah cukup untuk menunjukkan keburukan yang berlaku. Kerana Wanita tiang negara dan ibu yang mencorak ke generasi akan datang Jadi, bila molek wanita, moleklah negara Rosak wanita, binasalah negara Hentikan keganasan rumah tangga Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Yang dipertua uh, Yang dihormati uh, pihak kerajaan dan sahabat uh, pembangkang uh, saya di sini saya ingin didaskan Islam sendiri mengajar uh, mengajar cara mengurus penderitaan Islam tidak membiarkan mangsa menderita bersendirian Islam ajar sabar tawakal Dan mencari bantuan menggunakan saluran yang uh, saluran seperti perceraian dan, dan dan mahkamah syariah di sini saya uh, saya suka ayat apa ini yang menyebut Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhallazina ya amanu ista'inu bis sabri falati inna Allah ma'as sabirin Itu uh, hai orang-orang yang beriman Jadikanlah sabar dan salat sebagai penolongmu Sesungguhnya Allah berserta dengan orang-orang yang sabar Itu wanita yang tergelincir akidahnya itu bukan wanita kerana trauma semata-mata Tetapi kerana kegagalan sistem sokongan yang sepatutnya membantu mereka Apa yang perlu dibetulkan ialah sistem Bukan untuk menuduh wanita Hilang agama semata-mata kerana didera Assalamualaikum Assalamualaikum Tuan Ketua Dewan Yang Mulia ni, Sahabat-sahabat dari NPNP uh, dari Uh, kerajaan dan juga MP dari pembangkang Okey, uh, kami ingin menutup perjalanan kami uh, pihak kerajaan uh, mengenai isu keganasan rumah tangga ni Okey, kita bukan hanya membincangkan pasal statistik atau angka semata tapi kita membincangkan mengenai ini uh, wanita yang terdera jiwa di dia uh, yang apa yang menderita yang hilang keyakinan dan juga harapan tapi wanita yang akan terjejas akidahnya kerana keganasan rumah tangga Kita tak boleh biarkan benda ni uh, tanpa perhatian yang serius uh, Ia akan melibatkan uh, keruntuhan generasi masa akan datang Bila uh, generasi sekarang ni dah terjejas akidah dia Ia akan uh, melihat ke uh, generasi yang akan datang ke anak cucu cicit kita okay. Jadi uh, ni akan melibatkan Generasi kita akan uh, runtuh iman dia Nak ambilan dari, Okey, kita hari ini ada pilihan pilihan untuk bertindak. Uh, kita tak boleh biarkan uh, keganasan ini merosakkan bukan hanya uh, tubuh badan tetapi juga iman. Iman kita lah uh, macam ni kita kena bertindak kena ambil sila apa ni, uh, isu keganasan rumah tangga ini. Okay uh, kami uh, wakil kerajaan. Uh, mencadangkan agar usul ini wajah diterima. Uh, ia wajib diterima demi masa depan akidah wanita Muslimah dan umat Islam secara keseluruhannya. Okey, kami ingin menutup hujah kami dengan dua rangkap itu. Rakyat sejahtera aman sentosa dasar dilaksana penuh teliti. Kerajaan berjanji terus bekerja demi negara terus berdiri. Budi disulam adat dijaga. Berpaksikan fakta hujah diberi. Kerajaan teguh memimpin negara demi kemakmuran rakyat sejati. Ha, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, ya, terima kasih. Terima kasih kepada pihak kerajaan. Tuan yang dipertuang, izinkan saya mewakili pihak pembangkang untuk menggulung perbahasan mengenai isu keganasan rumah tangga yang dikatakan berpunca daripada kurangnya akidah. Pertama sekali, Pihak pembangkang tidak menafikan bahawa akidah memainkan peranan penting dalam membentuk taksiah dan akhlak seseorang Namun kami berpendapat bahawa adalah tidak wajar untuk meletakkan punca utama keganasan rumah tangga Semata-mata kepada kurangnya akidah Keganasan rumah tangga adalah isu yang kompleks berpunca daripada pelbagai faktor termasuk tekanan ekonomi, masalah kesihatan, mental dan ketidakseimbangan kuasa dalam institusi kekeluargaan pengaruh persekitaran dan kekurangan pendidikan dan kekurangan pendidikan tentang hak serta tanggungjawab dalam perkahwinan dengan menuding jari kepada kurangnya akidah sebagai punca utama kita berisiko mengabaikan intervensi yang lebih praktikal seperti pendidikan undang-undang yang tegas sistem sokongan psikososial serta keperluan memperkasakan wanita dan kanak-kanak yang menjadi mangsa tuan yang buat yang betul tambahan pula terdapat kes di mana berlaku keganasan rumah tangga adalah individu-individu yang kelihatan ber, mempunyai latar belakang agama yang kukuh ini membuktikan bahawa permasalahan permasalahan ini tidak boleh disederhanakan hanya kepada isu akidah semata-mata. Justru pihak pembangkang menegaskan bahawa pendekatan menangani keganasan rumah tangga perlu bersifat holistik, merangkumi aspek rohani, psikologi, pendidikan, ekonomi dan perundangan dan tidak hanya tertumpu kepada soal akidah semata-mata. Sekian terima kasih. Wabilahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.